Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kita pada pagi ini dapat berjumpa lagi Dalam sesi Tadabbur Al-Quran Setiap muka surat Alhamdulillah Alhamdulillah hari ini kita telah sampai kepada pengakhiran Akhir daripada surah al ahqaf Alhamdulillah kita sampai hari ini dalam perbincangan insya-Allah daripada ayat 29 sehingga ayat 35 insya-Allah surah al ahqaf uh, jadi insya-Allah marilah kita bersama-sama uh, mendengar sedikit sahaja daripada apa yang akan kita perolehi insya-Allah yang saya cuba kongsi bersama-sama dengan tuan-tuan uh, dan puan-puan yang berada di mana saja pada ketika ini untuk kita meneliti untuk kita dapat ambil sedikit daripada pengajaran daripada muka surat al-Quran muka surat 506 insya-Allah pada pagi ini minta maaf yang pertamanya kerana agak terlambat uh, kerana masalah uh, teknikal uh, insya-Allah hari ini kita akan mulakan insya-Allah dengan pembacaan uh, sedikit daripada ayat al-Quran uh, daripada muka surat 506 insya-Allah kepada sesiapa yang memiliki yang mempunyai kemudahan yang yang mempunyai kesesuaian untuk akan ha, membuka mushaf pada ketika ini harapnya dapat membuka mushaf insyaallah a'uzubillahi minasyaitonirrajim wa iz sarafna ilaika nafaram minal jin yastami'unal qur'an falamma hadaruhu qalu anshitu falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin sura allahul azim Alhamdulillah pada pagi ni kita akan melihat uh, dalam muka surat ini ada tiga perkara, tiga perkara penting, tiga perkara utama yang dibahagikan oleh ulama di dalam muka surat 506 ini iaitu yang pertamanya ialah Allah Subhanahuwataala nak mencerita menceritakan tentang kemuliaan yang Allah Taala beri kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan kehadiran jin dan juga bagaimana jin ini apabila mereka mendengar Quran, mendengar dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka terus menyebarkannya kepada kawan-kawan mereka. Itu yang pertama. Yang keduanya, Allah Subhanahu wa taala sebenarnya menyindir orang-orang kafir yang tidak mahu beriman ni mereka ni tidak mahu beriman apabila mendengar Nabi SAW berkali-kali berkali-kali menyeru mereka kepada Islam tetapi bagaimana hebatnya dan bagaimana keadaan di sebalik sana iaitu jin apabila mereka mendengar sahaja sekali seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam terus mereka ini beriman dan bukan hanya sekadar beriman tapi mereka ini terus menyebarkan kepada kawan-kawan lain apabila mereka balik ke kampung mereka itu yang kedua. Jadi ini adalah satu sebenarnya adalah nak menunjuk kan tentang ketidakpatutan eh ha, ha. ataupun Allah Taala disebut dalam sebut dalam tafsir-tafsir dikatakan atawbih At alkafirin iaitu nak mencela nak menceritakan kebodohan ketidakpatutan apa yang mereka lakukan ini iaitu menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketiganya di dalam muka surat ini kita akan dapat lihat tentang uh, Allah Subhanahu wa taala meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya bersabar di dalam usaha untuk menyampaikan dakwah ini kerana apa tanpa kesabaran maka sebenarnya kita tidak akan mencapai Allah taala nak melihat daripada kita ni kesabaran dalam usaha kita tidak jemu tidak malal tidak merasai apa ni penat berterusan eh walaupun penat walaupun penat tapi berterusan untuk menyampaikan dakwah ini walaupun apa yang terjadi. Jadi itulah tiga poin utama yang disenaraikan oleh ulama yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam muka surat kita pada pagi, pada pagi ini. Insya-Allah kita akan tengok yang pertamanya Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan wa isarrafna. Sarafna sebelum daripada ni kita telah tengok perkataan sarafa iaitu sarrafna. Sarrafna tu maknanya mengulang-ulangi dalam muka surat sebelah dalam muka surat sebelum daripada ni Allah Ta'ala sebut mengulangi sarraf kalau sarraf mengulangi ataupun mempelbagaikan ha, mempelbagaikan apa iaitu ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempelbagaikan cara ditunjukkan kepada manusia ini untuk menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu yang pertamalah tapi di sini ialah sorofna sorofna ni artinya lain. Ah ha, sorofna tu artinya ialah pusingkan, halakan. Ah ha, gitulah. Kan. Jadi Allah Taala sebut sini dan ingatlah wahai Muhammad dan juga wahai semua manusia yang membaca al-Quran ni ketika na Allah Subhanahu Wa Taala telah pusingkan, ha, halakan nafaran. Nafaran ni ialah satu bilangan di antara 3 hingga 10 dan biasanya ialah untuk lelaki lah. Ah ha, jadi nafaran di sini Allah Taala telah menghalakan satu kumpulan daripada jin. Ha, dikatakan uh, di dalam ahli tafsir, ahli tafsir mengatakan bilangan mereka pada masa itu ialah tujuh ataupun sembilan tujuh ataupun sembilan orang jin yang telah disorofkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala yastami'un al-Quran mereka ni mendengar Quran bilakah mereka ni mendengar Quran ada terdapat pelbagai riwayat lah dalam menceritakan perkara ini. Tapi riwayat yang paling masyhur, yang paling popular ialah uh, yang berlaku ketika Nabi saw pergi ke Taif dan di dalam perjalanan, apabila Nabi telah dihina, dilontar di, di, di batu di Taif berdarah dan sebagainya. Jadi dalam perjalanan balik sampai ke satu wadi satu lembah namanya wadi nakhl jadi dalam wadi ini Nabi SAW pada waktu malam iaitu pada waktu uh, sebelum fajar dan fajar Nabi sembahyang dan pada masa itulah jin ini datang gumpulan jin ini datang jadi jin ini datang daripada mana dikatakan oleh ulama tafsir ini datang ada yang mengatakan dia ini da, adalah jin nasibin nasibin ialah satu kumpulan jin yang dikatakan daripada Syam ataupun dikatakan juga daripada Yaman dan dikatakan dalam riwayat yang lain disebutkan oleh ulama tafsir dikata jin ini adalah jin daripada Ninawi Ninawi ini ialah satu tempat yang berada di utara Iraq uh, sekarang pada hari ini iaitu dikatakan tempat Nabi Yunus alaihissalam Ninawi jadi apa-apa pun jin ini satu kumpulan jin ini mereka ni bukan seorang lah eh. mereka ni ada beberapa orang jin berapa orang lah berapa tak kata kau jin lah ni jadi mereka ini telah mendengar quran. ya quran yang pasti ni mereka ni mendengar quran adakah sama apa yang diceritakan di sini dengan apa yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah jin nanti kita akan bacalah nanti kan insyaAllah dalam beberapa bulan lagi kita akan sampai ke surah jin kita sekarang ini berada di uh, juzuk yang ke-26 insyaAllah kan dan esok insyaAllah kita akan mula masuk kepada surah Muhammad insyaAllah jadi selepas uh, apa ni adakah sama dalam surah jin sana dengan surah uh, dalam surah al-aqaf di sini jin yang samakah ataupun tidak jadi ulama-ulama menceritakan ianya mungkin yang sama uh, kes yang sama ataupun mungkin keadaan yang sama uh, peristiwa yang sama ataupun ada yang katakan setengah ulama mengatakan ianya adalah dua peristiwa yang berlainan di sini adalah lain daripada yang di sana bahkan ada setengah-setengah ulama uh, seperti al-khafaji dia mengatakan bahawa terdapat enam kali peristiwa di mana jin ini mendengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sembahyang. Jadi of course apa sajalah pandangan-pandangan ulama ini kita kita hanya mendengar insya-Allah um, boleh gunakan insya-Allah mana-mana saya kerana mereka adalah ulama-ulama yang muktabar insya-Allah eh. Jadi sama ada ianya sekali, sama ada dua kali ataupun sama ada enam kali insya-Allah kita boleh gunakan eh kemudian seterusnya ialah nafaran ini yang tadi ini tujuh ataupun sembilan orang jin ini apabila mereka mendengar hadaruhu waqalu ansitu mereka berkata diam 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 diam, diam. Jadi mereka bila mereka ni dengan yang mendengar al-Quran mereka mengatakan sesama mereka. Jadi inilah satu adab ah ha, yang disebutkan oleh ulama tafsir yang ditunjukkan oleh jin eh. Disebut oleh ulama tafsir mengatakan jin ini begitu beradab eh. Bila mereka ni dengan mendengar al-Quran yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka ini berkata sesama mereka diam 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 jangan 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 bising. Kita sekarang sedang mendengar Al Quran. Tengokkan bagaimana adabnya bagaimana beradabnya jin-jin ini ya. Jadi kita boleh gambarkanlah hai jin-jin ini apabila ada dibaca Quran maka jin-jin yang Islam ini akan datang mendengar Quran dan mereka ini akan berkata ansitu sesama mereka falamma qudiya iaitu apabila dah habis dah apabila nabi SAW alaihi habis dah baca tu baca al-Quran tu wallau ila qaumihim mereka nampak tau wallau mereka tu maknanya Allah Taala sebutkan sini kan falamma maknanya habis saja wallau terus mereka ni wallau berpaling ila qaumihim kepada kaum mereka ha? jadi mereka terus pergi berjumpa dengan kaum mereka apa munzirin buat apa? bukan balik cerita saja kan nak cerita oh kami dengar bestnya bestnya bukan tapi munzirin iaitu seolah-olah mereka ni terus menjadi pendakwah eh pendakwah apabila mereka mendengar saja Quran terus mereka ni tak diam eh tapi ini adalah satu sifat yang Allah Taala nak sebutkan juga eh, kepada kita secara tidak langsungnya iaitu apabila kita mendengarlah ceramah di masjid ke kuliah di dalam YouTube ke kuliah di dalam internet ke dan sebagainya di mana-mana kan bila kita mendengar sepatutnya kita akan balik untuk menceritakan kita akan pergi ke mana-mana tempat untuk menceritakan apa yang kita dengar tu kita mesti share apa yang kita dengar tu kepada orang lain jadi macam kitalah dengar pada pagi ini kan ha jadi insyaallah kan pada dunia sekarang ni lagi mudah kan tekan saja share saja link tu kan kepada sesiapa saja kan kawan-kawan kita mana-mana saja mereka nak dengar mereka tak nak dengar tu cerita mereka kan kita nak bercerita kita kata alah tak sempat okey tak apa kan kita tekan saja share tu kepada kawan kita kan letak saja dalam WhatsApp anda dalam My, dalam Telegram dalam uh, Facebook dalam Instagram dalam apa-apa je letak kan mudah kan nak jadi munzir pada hari ini masya-Allah Allah, Allah Taala beri kemudahan kepada kita seterusnya Qalu ya qaumana jadi Allah Ta'ala detailkan, Allah Ta'ala explainkan dengan lebih detail lagi kan. Apakah yang dikatakan oleh mereka dengan muzir tu? Jadi mereka berkata, Qalu ya qawmana inna sami'na kitab an unzila min ba'di Musa. Mereka berkata, Wahai kaumku, wahai kaumku kan. Kami telah dengar, kata ada satu kitab yang telah diturunkan. Kitab baru ni, maknanya ini adalah pertama kali lah mereka dengar ni kan. Ha, jadi, ada ulama-ulama kata kan, eh tak dengar ke sebenarnya betul, jin-jin tu tak dengar ke Ha, ataupun bagaimana wallahu alam bisawab kita tak tahu sini kan ulama-ulama berbeza pendapatlah sini sama ada inilah pertama kali mereka dengar kenapa mereka tak dengar sebelum daripada tu wallahu alam bisawab itu bukan pembincangan kita eh. tapi nak cerita sini apabila mereka berdengar tu mereka bercerita bahawa oh ada satu kitab baru turun iaitu daripada Allah Subhanahu wa taala kitab ni selepas daripada Nabi Musa jadi apa erti selepas daripada Nabi Musa kenapa tak sebut selepas daripada Nabi Isa jadi ulama-ulama berbeza kat sini kenapa sebut Nabi Musa kenapa tak sebut Nabi Isa kan sedangkan di antara Nabi Musa dengan Nabi Muhammad tu ada lagi nabi-nabi yang lain dan nabi yang besar ialah Nabi Isa yang menurunkan juga selepas itu yang diturunkan Injil kepada uh, kepada Nabi Isa alaihi salam. Jadi ulama-ulama sini setengah tu berkata begini kan mereka katakan bahawa tak disebutkan kitab Nabi Isa Injil tu kerana apa? Kerana apa-apa yang ada dalam Injil itu sebenarnya ialah mengukuhkan apa yang ada di dalam Taurat. Jadi Taurat tu lebih power lah, yang lebih besar, lebih hebat lagi lah daripada Injil. Tu pendapat yang pertama lah. Pendapat yang kedua ada yang mengatakan bahawa apa kan? Ha, iaitu, iaitu sepakat saja Nabi apa yang, apa yang ada di dalam Injil apa yang Nabi sepakat saja kedua duanya adalah untuk Bani Israel ada kata-kata pendapat ulama' yang mengatakan bahawa jin-jin ini beragama Yahudi dan ada pula yang mengatakan bahawa kan bahawa jin ni tak tahu pun Nabi Isa itu turun. Jadi dua pendapat yang terakhir iaitu yang pertamanya ah yang pertamanya dikatakan itu yang dikatakan daripada Abu atau Ibn Abbas yang dikatakan bahawa ah jin ni tak tahu ataupun jin agama Yahudi. Itu pendapat ini dikatakan ada keraguan sedikit eh pada pada pada, pada apa ni pada fakta ni. Tapi insya Allah kan kita gunakan saja yang atas tu itu dua pendapat yang pertama yang mengatakan bahawa sebenarnya kitab Nabi Isa dan juga kitab Nabi Musa ni adalah satu saja dan diturunkan kepada uh, kaum yang satu iaitu Bani Israel. Ha, jadi selepas daripada tu apa mereka kata lagi kan? Mak, ini ada satu kitab baru ni, kitab baru ni. Musa lima baina yadayhi Kitab ini membenarkan maknanya bukan kitab ni lain kata mengatakan bahawa kitab Taurat tu salah, kitab Injil tu salah dan sebagainya. Tak. Ha, kitab Quran ni dia mengatakan dia menceritakan tentang Nabi Musa dan semua tu Yahdi ilal haqi dia menunjukkan kita semua kepada jalan yang benar Quran ni menyulukkan perjalanan yang benar kemudian wa ila tariqi nak dan perjalanan yang lurus jadi nampak tak sini bahawa jin tu sendiri mereka ni sendiri kan memberitahu kepada kaum mereka kan kepada orang di negeri mereka orang di kampung mereka bahawa Quran ni betul jadi kalau manusia ni lah tak nak terima. Manusia tak nak dengar Quran tapi tak terima juga. Maka ini pelik lah, ha, sebab itulah ini adalah satu sindiran secara tidak langsungnya kepada uh, Bani Isra, uh, kepada orang-orang Quraisy ni kan. Yang ada di depan tu. Ha, jadi begitu jugalah kita pada hari ini kan. Kalaulah manusia-manusia tidak mahu terima, peliknya kan jin pun terima. Tengok ni, tengok ayat Quran ni. Ah ha, gitu kan. Kemudian ya qaumana terus lagi sambung lagi nak lah, cerita pasal jin lagi jadi ayat yang pertama ayat yang kedua hari ni ayat yang ketiga ayat yang ketiga juga ya kau mana ajibu dan ya Allah sahutlah maknanya islamlah kamu ertinya kan ya ya Allah orang yang berdakwah orang yang berdakwah kepada Allah dai Allah ni dai dai kepada Allah ha, iaitu apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallamlah pada ketika ini ya Allah wa aminu bihi berimanlah Ya'fir lakum min zunubikum jadi nak tunjukkan jin ini kan betapa rendah dirinya dia ni kan ha, dan mana dia terus dakwah dan kemudian dia ceritakan apakah yang akan kita dapat kalau kita ni beriman beriman dan kemudian Allah Ta'ala ampunkan seluruh sikit wa yujirku min azabin alim yujirku ni makna sebagaimana lepas mayang kan biasa kita baca Allahumma ajirna Allahumma ajirna tu ajirna tu artinya selamatkanlah kami selamatkanlah kami selamatkanlah kami kan jadi Allah ma'jinna min nar ya Allah selamatkanlah kami daripada neraka jadi jin ini berkata ha, kepada kaum dia ni wa yujirkum min azabin alim nescaya Allah Taala akan selamatkan kalau kalau kita beriman Allah Taala akan selamatkan kita daripada azab yang pedih kemudian tu dia beri amaran lagi kan? ha, jin ini beri amaran lagi kepada kepada kaum dia Ah ha, kepada orang-orang yang tak datang dengar ni. Iaitu apa dia kata kan? Waman la waman la yujib da, ya Allah. Siapa yang tak menyahut seruan Allah. Ini sindiran lagi ni. Sindiran eh secara tidak langsungnya kepada orang kafir Quraisy ni kan. Orang kafir Quraisy yang tidak mahu menyahut seruan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni kan. Jadi jin jin ni berkata kepada kaum dia, kepada orang-orang dia, waman lam yujib da, ya Allah. Siapa yang tak menyahut ha dakwah daripada daripada Allah ni, pendakwah-pendakwah ni tak menyahut seruan pendakwa-pendakwa ni falaisa sabi fil ardi dia tak akan dapat menolak tak menolak, jika sekiranya sesaat tu datang kepada mereka bi tu maknanya mengalahkan Allah lah boleh mengalahkan Allah tak boleh bolehkan dia ni menidakkan menolak apa yang Allah Ta'ala nak kena ke kepada mereka tak boleh jadi sebab itulah mereka dia kata sini falai sabi fil ardi walaisalahu min dunihi awliya tidak ada selain daripada Allah ni yang boleh jadi awliya boleh jadi pembantu kepada kita semua jadi oleh kerana itulah maknanya kan apa-apa yang diceritakan oleh ni, sebenarnya adalah nak ceritakan kepada manusia lah kan manusia ni kan kita tak mampu nak lawan Allah kita tak nak mampu lari daripada Allah kita perlukan kepada ni'mat Allah kita perlukan kepada apa yang diberikan oleh Allah SWT di atas dunia ini pada hari ini kan jadi kalau macam tu kenapa kalau kita tak boleh lari daripada Allah kenapa kita nak lawan Allah SWT ha, jadi jin pun kata fa'alaih sabi mu'jizin mu'jiz mana tak boleh lawan eh? kalau mukjizat tu mukjizat itulah satu perkara yang boleh menundukkan boleh melemahkan orang tak boleh nak lawan jadi mukjiz tu ialah yang, yang melemahkan jadi kita ni tak boleh melemahkan Allah Taala di atas muka bumi ni dan kita tidak ada lain selain daripada Allah sebagai awliya. kemudian ulaika fi dalalim mubin kalau orang yang buat macam tu orang yang tak mahu menyambut seruan nabi ni, ni kan maka dia ni akan berada dalam dalalim mubin kesesatan yang nyata seterusnya awalam yarau annallahu al jadi seterusnya sekarang ni kembali kepada dah habis dah cerita tentang jin tadi tu ha, sekarang ni kembali Allah Taala bertanyalah kan kepada manusia ni kan kepada manusia kepada orang-orang yang tidak mahu menerima Islam ni dia kata apa kan awalis awalam yarau awan awal sini awalam sini nama dia istifham inkari dalam bahasa Arab istifham inkari maknanya persoalan yang untuk mengingkari nak nak mengatakan kenapa lah tidak kenapa lah awak pelik betul lah dia kata macam tu awalam yarau annallaha allazi khalaqas samawati wal arda walam ya'ya bi khalqihim takkah kamu melihat takkah mereka ni melihat bahawa Allah Taala ni telah menciptakan langit dan bumi tak melihat ke mereka ni dan kemudian adakah Allah penat nak buat semua ni Allah penat ke nak menjadikan langit nak menjadi bukan bumi ni tidak Allah tak kata walam ya'ya bi Allah tak penat pun lam yatab lam yang tidak merasai penat tak meletih tak apa untuk menciptakan uh, langit dan bumi itu biqadirin ala ayyuhi al-mauta kalau Allah Ta'ala tu sebenarnya yang kalau macam tu sifat dia boleh menjadikan uh, langit dan bumi dengan begitu kompleks ni kan kita ni kan dengan bintangnya dengan uh, lautnya dengan daratnya dengan hutannya dengan serangganya yang beratus-ratus ribu kan dan sebagainya yang banyak ni binatang dan sebagainya ni kita tengok diri kita pun very kompleks kan eh Ah, dalam diri kita ni kan jantung kita darah kita kan kuman pun keciptaan Allah Subhanahu Wa Taala corona virus pun penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala kan manusia begitu kom, begitu kompleks pun dia kan kalaulah nak buat benda tu semua perkara tu semua Allah Taala tidak penat maka apa susah sangat kan untuk menqadirin ala an yuhyal mauta untuk menghidupkan balik yang mati daripada tak ada pun dia boleh cipta kepada ada daripada zero maknanya boleh cipta kan jadi apa? Apa tah sangat, apa susah sangatnya untuk menghidupkan yang mati? Sebab perkara ni lah yang manusia semua tak yakin. Manusia semua rasa pelik bagaimana boleh hidup. Yang eh, patut mati boleh hidup balik. Itu, itu pun pelik. Ha, itulah Allah Ta'ala yang Itu pun boleh jadi pelik kan. Bala innahu ala kulli syai'in qadir. Bahkan eh, Dalam bahasa Melayu bahkan lah kan. Tetapi bala ni kan. Kalau bala ni. Dalam bahasa Arabnya ialah dia merupakan jawab. Untuk ibtalun nafi kan. Apa Ibtali nafyi iaitu satu jawapan untuk membatalkan penafian yang terdahulu wa taqrirun naqid dan untuk memastikan an naqid itu lawan kepada benda itu kan. Jadi maknanya di sini bila sebut bala maknanya sebelum daripada itu tu ada. Ada apa? Iaitu ada penolakan terhadap sesuatu benda. Jadi Allah Taala nak tolak balik maka dia kata bala. Ha, jadi itu itu maksud kataan bala lah dalam bahasa Arab dia berbeza dengan na'am eh. Ha, jadi kalau kata tidak dia kata bala itu laut nah itu maksud dia ialah menafikan yang tidak tu kan Ah jadi apa ni sebagaimana dalam Quran lah kita baca kan, bi bi'ahkamil hakimin bukankah Allah taala ni yang ahkamil hakimin jadi jawapan dia ialah bala kita akan baca bala eh disunatkan kita sebut bala wa ana ala zalika minasyahidin bahkan bahkan tu maknanya tidaklah maknanya kan adakah Allah tidak mampu tidak Allah ni mampu ah ha, itu maksud dia jadi seterusnya Allah Taala sebut kat sini kan apa ni wa yauma nah wa yauma yuradul ladzina kafaru ala nnar dan pada ketika ha, yuradu kita sebut daripada sebelum daripada ni apabila dimasukkan ke dalam neraka bila dikenakan neraka bila tersentuh dengan neraka tu wa yauma yuradul ladzina kafaru apabila orang-orang kafir tu disentuh dengan api neraka tu dia kena apa ala nnar Alaysa haza bil pada ketika itu ditanya kepada mereka. Alaysa haza bil Ni macam mana ni? Betul ke tak ni? Betul tak? Makna dah kena dah kan. Dah masuk neraka dah pada masa itu mereka pun lah Mereka kata apa? Qalu bala wa rabbina. Pada ketika itu barulah mereka ni saya sekali lagi nak kata bala ni. Iaitu bala sini lah menjawab dah kata betul betul betul. Ertinya apa? Sebelum daripada ni mereka ni kata tak betul tak betul apa neraka tak betul syurga tak betul semua pembalasan tak betul hidup selepas mati tak betul semua tak betul jadi tak betul tak betul tak betul ha, sekarang Allah Ta'ala kata ha ha ni macam mana ha, barulah mereka kata bala tapi pengaktirafan di sini dah aktiraf baru nak mengakui di sini adakah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala jawapannya tidak jadi Allah Ta'ala kata qalu bala wa rabbina qala lalu Allah Ta'ala berkata fazukul azab bima kuntum takfurun nah sekarang rasalah azab dengan apa yang kamu kufurkan jadi habis kita soal aqaf ni tamat kita masuk kepada yang terakhir. Allah taala ceritakan semua ni perdebatan hujah-hujahnya Allah taala ajak kepada nabi nak kata apa dan sebagainya. Jadi dakwah yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah ayat terakhir daripada surah aqaf dan surah aqaf adalah surah yang terakhir daripada hawamim dan hawamim ni adalah turun kita beritahu sebelum daripada ni kita nyatakan sebelum daripada ni adalah surah yang turun uh, pada penghujung-penghujung Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah jadi kita selepas daripada ini akan beralih kepada surah-surah Madaniyah. Eh. Jadi sebelum daripada itulah kan. Kalau kita katakanlah makna dakwah Nabi SAW dah penat kan. Nabi ni dah penat melakukan dakwah selama berbelas, belas tahun eh. Berada di Mekah menyeru manusia. Menyeru orang-orang Quraisy ni kan. Saudara-saudara ini sendiri yang mereka kenali sebelum daripada ni kepada Islam. Tapi mereka ni penat tak eh. Penat. Kadang-kadang hilang sabar. Sebab itulah Allah SWT mengatakan di sini kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam selepas daripada akhir cerita yang banyak ni sepah ahqaf dan sebagainya fasbir maka oleh kerana itu jadi nampaklah kat sini fa ni adalah manila untuk ditakib selepas daripada semua ni wahai Muhammad bersabarlah Allah Taala kata sabarlah dan kita berkata kepada orang-orang yang menyeru kepada Islam mengajak kepada Islam berusaha pada hari ini kan susah payah kan untuk mengajak manusia kepada Islam supaya bersabar eh bersabar bersabarlah fasbir kama sabar ulul azmi minar rasul Allah Ta'ala buat perumpamaan bersabarlah kamu wahai Muhammad sebagaimana ha, sebagaimana bersabarnya ulul azmi siapa ulul azmi ini jadi ulama-ulama hampir sepakatlah mengatakan ulul azmi ini ialah lima orang rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kita sallallahu alaihi wasallam of course lah eh? salah seorang dan kemudian ulul azmi yang lain ada empat lagi iaitu nabi nuh alaihi nabi ibrahim alaihi nabi musa alaihi dan juga nabi isa alaihi jadi Ha, kelima-lima mereka ni itu yang dikata sebagai ulul azmi ulu tu maknanya yang mempunyai azmi tu mempunyai yang maksudnya keazaman keazaman maksudnya mereka ni bersabar mereka ni bersungguh-sungguh mereka ni sabar. bukan rasul lain tak bersungguh-sungguh tapi mereka yang power yang paling top lah eh, di kalangan rasul-rasul tu mereka ni lima orang ni adalah orang yang dipanggil sebagai ulul azmi jadi ulul azmi bukan ulu eh bukan ulu tapi u, u ulul azmi yang mempunyai yang mempunyai keazaman jadi Allah Ta'ala berkata kepada Nabi kita SAW, Wahai Muhammad, Wahai Nabi, bersabarlah kamu sebagaimana bersabarnya Ulul Azmi. Kita tengoklah kan Nabi Musa susahnya menghadapi Fir'aun, Nabi Ibrahim menghadapi Namrus, kemudian Nabi Nuh menghadapi kaum dia sampai 950 tahun dan kemudian Nabi Isa AS ramai yang sahabat-sahabatnya orang yang mengikut beliau telah dibunuh, telah digergaji, telah disalib dan sebagainya. Ha, jadi Allah SWT kata sini, bersabarlah wala dan yang kedua arahannya ialah wala tastajil lahum tastajil ni ialah artinya ialah meminta kepada Allah Subhanahu taala supaya datangkan azab ha, jadi kalau kita berkata ya Allah tunjukkanlah tunjukkanlah berilah azab kepada mereka ni ha, itu maknanya istijal maknanya iaitu nak minta cepatkan azab. jadi Allah taala larang kita daripada buat macam tu kan eh? wala tastajil lahum bersabar bersabar dan juga wala tastajil dan juga jangan minta gopoh-gopoh nak minta ah ha, nak minta uh, azab Allah Subhanahu Wa turunkan kepada kaum yang tidak beriman ni kaannahum yauma kaannahum Yawma, ka yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar ha, Allah Taala katakan tak apa dia kata kan? tak apa dia kata kan? kamu janganlah jadi seperti sahibil hud tu sebagaimana disebut dalam ayat lain kan wala takun ka sahibil hud jangan kamu jadi seperti nabi Yunus lah maksudnya kan dia nak lari daripada kaum dia kan kepada Allah Taala Islam kan jadi ertinya sini ialah apa Allah Taala katakan mereka ini akan kena azab dia kena azab dia bila iaitu ka annahum yawma yarawnaha mereka suka dia duduk atas dunia ni kan gembira macam kan terpengaruh dengan dunia ni sampai lupa kepada akhirat ni Allah Ta'ala kata tak apa bersabar mereka nanti akan kena juga nanti akan mereka rasalah bahawa hidup di dunia ni macam macam apa lam yal basu illa minhar macam sekejap saja satu saat saja satu ketika saja daripada kehidupan kehidupan saat barulah rasa bila bandingkan dengan akhirat tu kan jadi balag Allah Ta'ala kata sini kan balag balag ni dia kata adalah khabar kepada uh, yang mahzuf yang maksudnya ialah benda kan iaitu bala ke sini ertinya ialah dah dia kata inilah yang aku, aku aku turunkan kepada kamu wahai Muhammad dan aku dah beri peringatan ini ini semuanya adalah balag kepada mereka ini adalah satu cukup dah jadi satu pengajaran nah ha, gitu kan nah, ha, balag dah cukup jadi pengajaran semua apa yang aku berikan kepada kamu ni wahai Muhammad cukup jadi pengajaran balag fahal yuh laku illal alqaumul fasikun tidakkah ha, akan dibinasakan yuh laku akan dibinasakan melainkan kaum-kaum yang fasik. Ah fal yuhun la Tidakkah yang yang, yang dibinasakan itu adalah kaum-kaum yang kafir? Jadi Allah Subhanahu wa taala peringatan terakhir menggembirakan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, menggembirakan kita semua insyaallah ah yang menjadi orang Islam alhamdulillah pada hari ini setakat itu saja insyaallah berjumpa lagi esok di di dalam surah yang baru iaitu surah Muhammad insyaallah dalam muka surat 507 aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi tawfiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaihi sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin